Zaiha, tergama kau berpaling tadah. Kau kecewakan segala harapanku. Cintamu palsu, Zai. Kau kejam. Kau kejam. Sanggup kau kotorkan cintaku. Kau pudarkan hidupku. Oh. Ngapa cintamu? Ngapa cintamu mesti dibelenggu oleh wahsyat? Osman meninggalkan kampungnya, kecewa. Hidupnya mulai gelap, terombang-ambing, tak tentu arah pedomannya. Dalam keadaan yang berkusut masa itu, Osman berjalan mengikut langkahnya yang tidak bertenaga. Osman kecewa dan hampa untuk mendapatkan Zaiha. Zaiha yang dianggap oleh Osman sebagai pengecut dalam cinta telah pun berpindah bersama suaminya Zulkifli ke tempat yang lebih tenang dan tenteram untuk hidup bersama dalam bahagia. Setelah berpindah, hidup Zulkifli sentiasa gembira dan senang bersama-sama Zaiha. Aku rasa sungguh bahagia, Zai. Moga-moga anak yang bakal kau lahirkan nanti akan membawa tuah kepada hidup kita. Kita didik dia, kita jadikan manusia yang berguna. Dan kenapa kau diam, Zai? Kenapa, Zai? Kenapa? Tidak ada apa-apa, Zul. Saya cuma gembira. Mudah-mudahan segala-galanya tercapai. Hanya satu yang kupinta. Boleh tak Zul tunaikan? Apa dia, Zai? Katakanlah. Tentu sekali Zul tunaikan. Kalau anak ini perempuan, kita namakan Osmati ya. Dan kalau laki-laki pula, kita panggil saja Osman. Saya setuju, bukan? Oh, Abang Zul, suamiku. Osman yang hidup sudah tidak ketahuan lagi itu. Setelah meninggalkan kampungnya, berjalan mengikut langkah kakinya. Keadaannya sudah tidak sempurna lagi. Pakaian dan jambangnya sudah tidak terjaga. Dia kesana kemari seperti orang hilang akal, dengan membawa not lagu gubahannya yang pertama untuk Zaiha itu. Pikirannya melayang-layang tiada tentu. Tempatnya berpaut tiada pasti. Gelap, hitam, tiada hujan yang turun. Sinar emasnya berganti suram yang menakutkan. Tidakkah ini tamsil hidup manusia? Ibarat jalan hidup Osman. Semua tiada kekal. Telah demikian kiranya kudrat alam. Kasih yang sebenarnya kasih tiada mengenangkan diri sendiri.
Setelah beberapa tahun berlalu, Osman yang telah putus kasih itu, dan setelah meninggalkan kampungnya, membawalah nasibnya sendiri. Hancur berderai, hampa kecewa, hidupku kini derita. Mengapa kau berpaling tada? Mengapa kau bermungkir cinta? Kini engkau dalam bahagia, tapi aku batin tersiksa. Aku pergi membawa diri setelah kau musnahkan janji. Aku tiada percaya lagi, cintaku sanggup kau nodai. Tiada kasihku harapkan sepanjang hidup di dunia. Tiada hatiku berikan selagi tiada sekata. Berpisahlah kita akhirnya, lukaku kan ku bawa sama. Berpisahlah kita akhirnya, lukaku kan ku bawa sama. Tiada kasihku harapkan sepanjang hidup di dunia. Tiada hatiku berikan selagi tiada sekata. Berpisahlah kita akhirnya, lukaku kan ku bawa sama. Berpisahlah kita akhirnya, lukaku kan ku bawa sama. Akhirnya, Osman yang kecewa hidupnya dan cuba menjauhkan diri daripada masyarakatnya, kini sudah tidak ada tempat untuknya menetap. Berjalanlah ia ke sana kemari dengan perasaan yang tidak tenteram. Pada suatu malam, Osman yang sudah tak berdaya itu telah berhenti sementara untuk menumpang dirinya bermalam di salah sebuah masjid di bandar itu. Suara azan yang mendayu-dayu itu membuat Osman bertambah sedih hatinya. Sedang
Osman baru hendak merehatkan dirinya di salah sebuah bangku di situ. Tiba-tiba dia dikejutkan oleh seorang Pak Haji yang baru selesai menunaikan sembahyang. Orang muda, mengapa baring di sini? Di mana tempat tinggal kau? Nampaknya kau lapar dan tak berdaya. Kenapa jadi begini, nak? Maafkan saya, Pak. Saya tidak bertenaga. Saya tidak ada tempat untuk bermalam, Pak. Izinkanlah saya untuk semalam. Mari ikut Pakcik pulang. Bermalamlah di rumah Pakcik. Mari bermalam rumah Pakcik. Bangunlah. Terima kasih, Pak. Osman dibawa pulang oleh Pak Karim. Orang tua itu tidak dapat mengenal Osman. Apabila sampai di rumahnya, Osman diberi makan. Kebetulan rumah itu adalah rumah Zaiha. Suami Zaiha, Zulkifli, sedang berada di luar negeri kerana urusan pekerjaannya. Osman terpandang gambar bersanding Zaiha dengan Zulkifli tergantung di dinding. Osman masih dapat mengenal gambar itu. Keadaannya di dalam serba salah. Dalam hatinya berkata, mungkinkah aku bermimpi? Lebih baik saja aku tinggalkan tempat ini. Tiba-tiba, Mengapa kau menangis, nak? Adakah apa-apa yang menyinggung perasaan kau? Bapak, izinkanlah saya pergi sekarang. Terima kasih, Pak. Jiwa saya tidak tentram, Pak. Tidak. Hari sudah jauh malam. Jangan pergi mana-mana. Tidurlah di sini. Hanya satu yang Bapak ingin tahu. Kenapa jiwamu tidak tentram? Ceritakan pada Bapak, nak. Mengapa? Apa yang telah terjadi? Ceritanya panjang, Pak. Makin saya bercerita, semakin pedih hati luka. Cinta saya telah disambar pergi. Saya kecewa dalam bercinta. Tidak ada artinya hidup ini pada saya. Segala-galanya musnah. Segala-galanya kecewa. Saya gagal dalam hidup. Saya tidak percaya lagi dalam cinta. Saya benci pada cinta. Cinta saya dibelenggu oleh wasiat, Pak. Itu suara cucuku yang baru lahir. Anak Zaiha. Zaiha telah melahirkan anak. Aku gembira. Aku dapat cucu. Aku gembira. Aku dapat cucu. Bersyukurlah. Mudah-mudahan segala-galanya selamat. suasana bertambah keruh. Keadaan bertambah kacau. Tiap-tiap yang diberi, ada pula yang diambilnya. Rancangan di tangan kita, keputusannya di tangannya. Zaiha melahirkan anak sulungnya laki-laki.
laki-laki. Ada yang datang, ada pula yang pergi. Saya meninggal dunia sebelum sempat mengetahui yang Osman, bekas kekasihnya, ada di tempatnya. Pak Karim gembira bercampur duka. Cucu yang diterima, tetapi anak yang kehilangan. Osman menderita terus dan kecewa. Ketika itu, suami Zaiha, Zulkifli, di dalam perjalanan pulang dari luar negeri dengan penuh harapan untuk melihat anak dan istrinya dalam riang gembira. Tetapi segala-galanya hampa. Pak Karim masih belum pasti siapakah Osman yang sebenarnya. Bapak masih belum tahu nama kau, nak. Janganlah kau pergi kemana-mana. Tinggallah di sini. Bapak, biarlah saya berterus terang. Nama saya Osman. Zaiha adalah impian hidup saya. Maafkan saya, Pak. Saya kesal tidak dapat memberi kata akhir pada Zaiha. Engkau rupanya Osman? Osman yang cintakan Zaiha? Oh, maafkan aku, Man. Segala-galanya telah berakhir. Bapak harap janganlah kemana-mana lagi. Tinggallah di sini. Anggaplah semuanya seperti keluarga kau, Man. Iya, Osman. Tinggallah di sini bersama-sama kami. Engkau hanya kehilangan kekasih, Man. Tetapi aku kehilangan istri. Anak yang ditinggalkannya ini, anggaplah seperti anak kau juga. Aku akan namakan dia Osman. Itu adalah amanat Zaiha sebelum dia pergi buat selama-lamanya. Dan didiklah dia dalam bidang musik. Itu juga cita-cita Zaiha. Aku bersyukur ini semua adalah kehendak yang berkuasa. Rancangan di tangan kita, tetapi keputusan di tangannya jua, Man. Sekianlah sebuah kisah masyarakat yang sering terjadi di alam nyata. Cinta tidak harus dibelenggu oleh wasiat. Itulah satu tragedi Menangis Sesudah Ketawa, daya cipta dan arahan Yusnur F.